Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih kerana sudi bersama kami dalam sesi perbincangan kumpulan pada hari ini. Tajuk perbincangan kita ialah Asal-usul dan sejarah perkembangan bahasa Melayu serta cabaran penggunaannya dalam era moden ini. Saya, Maisarah, akan bertindak sebagai moderator dan bersama saya dua orang panel yang hebat iaitu Saudari Putri dan juga Saudara Akhil. Tujuan perbincangan ini adalah untuk meneliti asal usul dan sejarah perkembangan bahasa Melayu dari pelbagai sudut, menilai menilai keutuhan wacana dalam penulisan akademik, membincangkan kemahiran rujukan APA serta menyoroti isu semasa seperti penggunaan bahasa rojak, bahasa selangor dan pencampuran bahasa iaitu yang paling sering digunakan bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Baiklah untuk membuka bicara, saya ingin menjemput saudari Putri untuk berkongsi sedikit tentang asal-usul bahasa Melayu menurut pandangan tokoh-tokoh bahasa. Baik, terima kasih Mas Sarah. Berdasarkan pandangan para ahli bahasa, asal-usul bahasa Melayu dapat dikesan melalui tiga teori utama iaitu teori Yunan, teori Nusantara dan juga teori Taiwan. Menurut teori Yunan, bahasa Melayu berasal daripada rumpun Austronesia yang berhijrah dari Yunan Cina Selatan sekitar 4,000 tahun lalu. Mereka juga membawa bersama bahasa dan budaya yang kemudiannya berkembang di seluruh Kepulauan Melayu. Namun, teori Nusantara pula berpendapat bahawa bahasa Melayu lahir di rantau ini sendiri iaitu di Kepulauan Melayu khususnya di Sumatera dan semenanjung tanah Melayu. Bukti arkeologi dan persamaan kosakata menunjukkan teori ini juga kuat. Uh, baik. Saya bersetuju dengan Putri. Saya akan menambah sedikit tentang teori Taiwan. Teori ini mengatakan bahawa bahawa bahasa Melayu berasal daripada keluarga Austronesia yang berasal daripada Taiwan yang dianggarkan sekitar 6000 tahun dahulu. Ah, uh, hari ini jelas menjadi bukti bahawa bahasa Melayu telah berkembang dengan pesat. Benar sekali. Dalam perbincangan ini, jelas bahawa bahasa Melayu mempunyai akar sejarah yang panjang dan kukuh. Ianya bukan sekadar alat komunikasi, tetapi juga sebahagian daripada identiti dan juga warisan bangsa Nusantara. Saya tertarik dengan fakta bahawa bukti bahasa Melayu kuno ditemui dalam prasasti Kedukan Bukit dan juga Talang tua di Palembang, yang mana menunjukkan bahawa bahasa ini sudah digunakan dalam pentadbiran sejak abad ke-7. Baiklah sekarang, mari kita beralih kepada perkembangan bahasa Melayu dari segi sejarah. Saudari Putri, boleh anda jelaskan tentang peringkat-peringkat perkembangan bahasa ini? Okey. Baik. Uh, perkembangan uh, pada pendapat saya, perkembangan bahasa Melayu boleh dibahagikan kepada tiga zaman utama, iaitu bahasa Melayu kuno, bahasa Melayu klasik dan juga bahasa Melayu moden. Pada zaman bahasa Melayu kuno pada abad ke 37 hingga ke-13, bukti penggunaan bahasa Melayu dapat kita lihat melalui batu bersurat seperti Prasasti, Kedudukan Bukit Talang Tua dan Kota Kapur. Bahasa ketika itu menggunakan aksara palavra dan kawi serta banyak dipengaruhi oleh bahasa Sanskrit kerana agama Hindu Buddha sedang berkembang. Jadi bahasa Melayu kuno berfungsi sebagai bahasa pentadbiran kerajaan Sri Sriwijaya. Kemudiannya muncul bahasa klasik pada abad ke-14 ke hingga ke-18. Pada e pada era ini, bahasa Melayu berubah wajah apabila Islam mula tersebar ke Nusantara. Tulisan Jawi diperkenalkan dan bahasa Melayu menjadi bahasa ilmu serta kesusasteraan. Jadi karya agung seperti sejarah Melayu, hikayat Hang Tua dan kitab-kitab agama ditulis dalam bahasa Melayu Jawi. Pada masa, pada masa ini jugalah Bahasa Melayu digunakan sebagai lingua franca perdagangan di seluruh Asia Tenggara. Akhir sekali bahasa Melayu moden bermula sekitar pada Apat ke 19 hinggalah kini. Zaman ini dipengaruhi oleh penjajahan barat terutamanya Belanda dan Inggeris. Bahasa Melayu Rumi diperkenalkan, sistem pendidikan formal diwujudkan dan selepas merdeka bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa rasmi negara. Oleh itu penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka pada pada tahun 1956 pula di memperkukuh fungsi bahasa Melayu dalam bidang pendidikan, pentadbiran dan juga media. Daripada perkembangan ini jelas bahawa bahasa Melayu sentiasa melalui proses penyesuaian daripada bahasa pentadbiran kuno, bahasa Melayu klasik sehinggalah bahasa kebangsaan moden. Saya setuju malah perkembangan bahasa Melayu moden juga dipengaruhi oleh pelbagai faktor antaranya ialah faktor politik, pendidikan dan teknologi. Selepas kemerdekaan tanah Melayu 1957, bahasa Melayu telah diangkat sebagai bahasa kebangsaan melalui Perlembagaan Persekutuan di bawah Perkara 152. Uh, angka ini membuktikan bahawa, bangsa, bahawa bahasa Melayu bukan sahaja sebagai alat komunikasi tetapi juga sebagai lambang jati diri, perpaduan dan kedaulatan bangsa. Dari sudut politik, uh, kerajaan telah menegaskan bahawa Bahasa Melayu akan digunakan dalam segala urusan rasmi kerajaan, pentadbiran dan pendidikan. Hal ini aa, sekaligus menjadi simbol perpaduan rakyat. khususnya dari aspek aa, dari aspek faktor teknologi. Aa, faktor teknologi juga turut memacu perkembangan bahasa Melayu moden. Penggunaan media sosial ini telah aa, memberi ruang yang luas bagi bahasa Melayu untuk berkembang dan berkembang dan dan dapat um, dan dapat meluaskan lagi penggunaan bahasa Melayu uh, secara keseluruhannya perkembangan bahasa Melayu uh, dapat mencerminkan bahasa ini sebagai dapat menyesuaikan diri dengan perubahan zaman tanpa kehilangan identiti yang identiti yang sebenarnya menarik sekali saya setuju dengan jawapan kamu berdua saya juga ingin menambah bahawa perkembangan bahasa Melayu moden turut dipengaruhi oleh teknologi maklumat dan juga media sosial pada masa kini. Kini, penggunaan bahasa Melayu dalam platform digital membuka peluang yang luas kepada masyarakat. Namun, pada masa yang sama, ia juga menimbulkan cabaran dari segi kepelinan bahasa. Contohnya seperti penggunaan dengan cara yang tidak betul di mana ianya boleh merosakkan keaslian bahasa Melayu itu sendiri. Baiklah sekarang mari kita bincangkan tentang keutuhan wacana dalam penulisan akademik. Saudara Akil, bagaimana keutuhan wacana boleh diterapkan dalam penulisan atau pertuturan bahasa Melayu yang baik? Sebelum kita mendalami secara lebih mendalam, kita perlu mengetahui terlebih dahulu apakah yang dimaksudkan dengan keutuhan wacana? Keutuh, keutuhan wacana bermaksud kemampuan sesuatu teks atau percakapan dalam menyampaikan idea secara menyeluruh, tersusun dan saling berkaitan antara satu sama lain. Dalam konteks penulisan akademik, keutuhan wacana bukan sahaja bergantung terhadap tata bahasa yang digunakan tetapi juga bergantung terhadap cara penulisan, terhadap cara penulis mengatur ayat aa, dalam mengatur ayat agar pembaca dapat memahami isi dengan lebih jelas. Keutuhan, keutuhan wacana ini kita dapat dicapai mele, dapat dicapai apabila penulis menggunakan ayat yang gramatis, kohesif dan koheren. Kohes, kohesi merujuk kepada hubungan bentuk bahasa seperti penggunaan kata ganti, penanda wacana dan kata hubung yang menjadikan ayat saling berkaitan. Manakala koheren pula merujuk kepada kesinambungan idea yang digunakan oleh penulis aa, untuk menyambungkan idea untuk menjadikannya saling berkaitan. Sebagai contoh, setiap perenggan dalam penulisan akademik perlu mempunyai idea utama yang jelas dan disokong dengan huraian aa, dan contoh yang relevan. Selain itu, penggunaan penanda wacana seperti selain itu, oleh itu, seterusnya dan kesimpulannya juga penting untuk menunjukkan uh, untuk menunjukkan sesuatu penulisan itu tepat. Uh, ini kerana ia dapat uh, membantu pembaca mengikuti mengikuti aliran pemikiran kritis uh, dan menjadikan teks lebih lancar. Uh, baiklah saya setuju dengan pendapat Akil. Selain itu, keutuhan wacana juga berkan, bergantung pada pilihan kata dan gaya bahasa yang kita gunakan. Bahasa yang indah dan tepat akan menjadikan sesuatu wacana lebih berkesan serta mudah difahami oleh pendengar ataupun pembaca. Kita juga perlu mengelakkan pengulangan yang tidak perlu kerana ia boleh menjejaskan kelancaran dan juga kejelasan dan mesej. Uh, pada masa yang sama pada masa yang sama, penting untuk menyesuaikan uh, laras bahasa mengikut konteks sama ada formal, separa formal atau tidak formal. Misalnya, bahasa dalam penulisan akademik uh, memerlukan ketelitian, kesopanan dan pematuhan kepada tetap bahasa baku manakala bahasa dalam komunikasi harian boleh lebih Uh, komunikasi harian boleh lebih santai asalkan masih sopan dan juga jelas. Jadi dengan cara ini, kita dapat mengekalkan keindahan bahasa Melayu tanpa mengabaikan fungsinya sebagai alat komunikasi yang berkesan dan relevan dalam pelbagai situasi. Tepat sekali. Dalam pertuturan seperti ini yang kita lakukan ini pun, kita sedang mempraktikkan keutuhan wacana iaitu dengan memastikan setiap pandangan berkaitan dengan topik yang ingin disampaikan di mana ianya disampaikan dengan struktur yang logik dan juga jelas. Iaitu penggunaan bahasa yang betul uh, di mana menggunakan uh, wacana yang betul lah. Ini juga menunjukkan kemahiran komunikasi akademik yang baik kerana kita menggunakan sesuatu uh, maklumat itu dengan logik dan juga jelas di mana ia boleh difahami oleh orang lain. Baiklah, sekarang mari kita sentuh dari aspek kemahiran rujukan APA iaitu perkara penting dalam penulisan ilmiah. Saudari Putri, bolehkah anda terangkan cara asas membuat rujukan Uh, boleh Mai Sara? Okey pada pendapat saya bagi rujukan gaya APA yang paling asas ialah kita perlu sentiasa membezakan antara rujukan dalam teks dan juga senarai rujukan penuh. Contohnya jika saya memetik pendapat Asma Haji Omar saya perlu menulis kur uh, kurungan Asma Haji Omar 2008 tutup kurungan dalam teks. Kemudian di bahagian rujukan penuh pula saya akan senaraikan secara lengkap dengan nama penuh dengan nama penulis, tahun, judul buku dan penerbit. Uh, kesilapan biasa pelajar ialah tidak men uh, tidak menulis nama pengarang penuh atau tidak meletakkan tahun, dan ada juga yang hanya menyalin pautan laman web tanpa maklumat yang lengkap. Sedangkan dalam APA kita mesti letakkan nama penulis, tarikh capaian dan judul artikel. Jadi kemahiran rujukan ini bukan sahaja elak pelajar malah ia juga mencerminkan integriti akademik. Betul tu Putri. Selain itu, rujukannya tepat juga menunjukkan bahawa penulis aa, telah membaca dan memahami sumber dengan dengan mendalam. Hal ini bukan saja dapat mencerminkan aa, ketelitian dan kesungguhan se kesungguhan seseorang penulis, tetapi juga aa, dapat memperkukuh kredibiliti penulisan yang dihasilkan dalam bidang akademik. Setiap ujah dan fakta setiap dalam bidang akademik, setiap hujah dan fakta perlu disokong oleh sumber yang sahih supaya pembaca dapat menilai kesahihan maklumat yang disampaikan. Penulisan yang disertakan dengan rujukan yang betul membolehkan pembaca menyemak semula sumber asal dan memahami konteks hujah dengan lebih mendalam. Hal ini aa, dapat memastikan aa, sesuatu sumber yang kita guna itu kita dapat menyemak semula sama ada sumber yang kita gunakan itu sahih atau tidak. Uh, dalam konteks pelajar pula a uh, kemahiran membuat rujukan amat penting bukan sahaja dalam uh, untuk menyiapkan tugasan tetapi uh, latihan untuk menjadi pendidik yang beretika dan ber, dan berwibawa dengan kita memahami cara untuk membuat rujukan seperti format APA 7 uh, pelajar dapat mengelakkan amalan plagiat uh, dan dapat menghormati hak cipta penulis asal Uh, selain itu, uh, apabila kita memahami um, cara untuk membuat ini juga uh, Kita dapat menyiapkan tugasan atau menghasilkan bahan pengajaran uh, berdasarkan sumber yang sahih. Saya bersetuju dengan jawapan kamu berdua Pada pendapat saya sendiri, dalam dunia pendidikan, kemahiran rujukan amatlah penting dalam penulisan akademik ini Supaya bahan yang digunakan berdasarkan sumber ilmiah yang uh, logiklah dan bukan sekadar pendapat semata-mata. Ini juga membantu kita menjadi pendidik yang, yang beretika dan juga berpengetahuan luas iaitu bukan sekadar logik akal semata-mata, malah ianya mengandungi maklumat-maklumat yang pentinglah dan boleh dipercayai. Baiklah, kita beralih kepada isu semasa bahasa. Antara yang sering dibincangkan ialah penggunaan bahasa Rojak bahasa Selangor dan juga percampuran bahasa iaitu yang paling sering digunakan percampuran antara bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Saudara Akil, apakah pandangan anda tentang uh, masalah ini? Saya berpendapat bahawa penggunaan bahasa rojak uh, semakin di, semakin membimbangkan di dalam negara kita. Uh, hari ini kerana uh, Remaja masa kini terdedah dengan media sosial tanpa aa, tanpa menyemak terlebih dahulu sesuatu sumber itu terlebih dahulu. Aa, bahasa rojak ni merujuk kepada amalan peng, amalan pencampuran dua bahasa. Aa, pencampuran yang terkenal dalam bahasa rojak ni ialah bahasa Melayu dicampurkan dengan bahasa Inggeris. Aa, fenomena ini kita dapat dilihat semakin membimbangkan apabila Ramai remaja menggunakan bahasa rojak antara antara contohnya ialah I tak sempat nak buat kerja tu uh, penggunaan I itu sebenarnya salah kita sepatutnya menggunakan saya ayat yang sebenarnya saya tak saya tidak sempat menyiapkan kerja itu contoh lain uh, let's makan dulu let's itu sepatutnya digantikan dengan jom ataupun mari pergi kali uh, ini uh, dapat menimbulkan kerisauan dalam kalangan pihak kerana ia dapat menjejaskan keaslian bahasa Melayu. Walaupun ramai ramai golongan yang menganggap uh, penggunaan bahasa rojak ini dapat menjadikan sesuatu mesej atau maklumat itu disampaikan dengan, dapat dapat mudah difahami, tetapi dalam masa yang sama ia dapat menjejaskan uh, kemerosotan penggunaan bahasa Melayu yang betul. Uh, fenomena ini didorong eh penggunaan bahasa Rojak ini didorong per, oleh pelbagai faktor antaranya uh, terdedah dengan media sosial uh, seperti hiburan di TikTok, YouTube uh, dan Instagram yang menampilkan penggunaan bahasa yang tidak tepat. Hal ini uh, mendorong kepada golongan remaja uh, mengikut golongan remaja terikut-ikut dengan golongan uh, penggunaan bahasa yang tidak tepat ini uh, Selain itu uh, golongan antara faktor lain ialah golongan remaja ini terpengaruh dengan filem ataupun muzik-muzik yang dihasilkan uh, Mereka tidak tidak menyemak terlebih dahulu sesuatu sumber itu atau sesuatu penggunaan itu digunakan secara tepat ataupun tidak Baiklah, saya bersetuju dengan pendapat Akil. Namun fenomena ini tidak semestinya negatif jika digunakan secara terkawal dalam konteks tidak, tidak formal. Uh, masalahnya apabila pelajar terbawa-bawa ke dalam penyusunan rasmi dan juga penyusunan akademik. Uh, benar sekali. Bagi saya juga cabaran utama ialah keseimbangan antara fleksibiliti dan juga kesantunan bahasa. Kita tidak boleh menolak realiti bahawa percampuran bahasa berlaku secara semula jadi dalam dunia global ini. Tetapi kita mesti menjaga batas dan konteks penggunaannya. Jikalau penggunaannya secara online, contohlah dalam penggunaan mesyuarat seperti mesyuarat yang formal, kita mestilah menggunakan bahasa yang sesuai dengan uh, keadaan kita itu. Contohnya dengan menggunakan intonasi yang sesuailah uh, macam saya cakap tadi seperti mesyuarat kita menggunakan intonasi yang formal, di mana ia lebih sesuailah digunakan. Baik, kita beralih kepada bahasa slang. Bahasa slang ini merujuk kepada penggunaan kata ataupun ungkapan tidak rasmi yang sering digunakan oleh masyarakat pada masa kini. Penggunaan bahasa ini. Uh, semakin meluas sejak kemunculan media sosial ataupun uh, ataupun aplikasi pesanan segera uh, kebanyakan masyarakat menggunakan bahasa ini disebabkan bahasanya yang lebih ringkas dan santai Walau bagaimanapun penggunaan bahasa ini penggunaan bahasa slanga secara berlebihan berlebihan ia dapat memberi kesan yang negatif terhadap penggunaan bahasa Melayu yang betul uh, Antaranya pelajar mungkin terbiasa menggunakan bahasa yang tidak tepat ataupun bahasa yang tidak baku sehingga menjejaskan keupayaan mereka untuk menulis atau bertutur secara bertutur apabila bertutur dalam situasi formal. Ha, hal ini boleh menurunkan kualiti ha, ataupun mutu penggunaan bahasa Melayu ha, dan dapat dan dapat memberi kesan terhadap negara. Baiklah, saya bersetuju dengan pendapat Akil. Oleh itu, kita Aa, uh, perlulah mendidik diri, untuk tahu, itu, perlulah diri, diri untuk tahu bila dan di mana itu, sesuai menggunakan, menggunakan, menggunakan sesuatu gaya bahasa. Kesedaran konteks ini amat penting kerana bahasa yang dibuatkan di media sosial tidak semestinya sesuai di bawah masuk ke dalam penulisan akademik juga atau pentas rasmi. Sebagai bakal guru, kita perlu menjadi contoh teladan dalam pertuturan dan penulisan. Oleh itu, murid-murid akan melihat kita sebagai model dan cara kita menggunakan bahasa akan mempengaruhi cara mereka bertutur dan menulis. Jika kita sendiri tidak menekankan penggunaan bahasa Melayu baku, generasi akan tetap mungkin menganggap penggunaan bahasa roja atau selangor ini sebagai sesuatu yang normal dalam semua situasi. Justru itu, kita haruslah menunjukkan teladan melalui ucapan yang jelas, kemas dan beradab serta penulisan yang mematuhi tata bahasa dan laras bahasa yang betul. Dengan cara itu, kita bukan sahaja memartabatkan bahasa Melayu malah juga mendidik generasi muda untuk menghargai warisan linguistik bangsa kita. Baiklah, kita sudah sampai ke penghujung perbicaraan. Sebelum saya simpulkan, uh, bolehkah uh, saya minta setiap orang panel berkongsi pandangan ringkas tentang peranan bahasa Melayu dalam era moden? Silakan. Sudah pasti, Maisarah. Uh, bagi saya, bahasa Melayu ialah lambang jati diri bangsa pelang, dan warisan uh, turun-temurun yang menjadi ini, identiti uh, kepada seluruh rakyat Malaysia. Bahasa ini bukan pesat, sekadar medium komunikasi tetapi, tetapi ia juga wadah yang uh, merakam sejarah, adat resam serta nilai budaya bangsa. Kita sebagai generasi muda perlu menulis dan bertutur secara gramatis mematuhi tata bahasa yang betul dan menggunakan kuasa kata yang tepat agar bahasa Melayu terus dipandang tinggi di persada dunia. Jika kita mengabaikan keindahan bahasa ini, tidak mustahil ia akan hilang sedikit demi sedikit di telan zaman moden dan globalisasi. Oleh itu, setiap daripada kita mempunyai tanggungjawab untuk memartabatkan bahasa Melayu sama ada melalui pendidikan, media ataupun kehidupan seharian. Apabila kita menjaga bahasa bermakna kita menjaga maruah dan identiti bangsa kita sendiri. Pada pendapat saya pula, uh, pada era globalisasi ini uh, seiring dengan perkembangan teknologi yang semakin pesat uh, kita perlu mengasai pelbagai bahasa tetapi uh, Namun begitu bahasa Melayu bahasa Melayu tetap memainkan peranan yang penting sebagai bahasa moden yang mencerminkan identiti dan jati diri bangsa. Sebagai bahasa kebangsaan, bahasa Melayu telah menjadi wadah utama dalam menyatupadukan rakyat berbilang kaum di Malaysia. Ha, bahasa Melayu juga perlu diperkasakan dalam sistem pendidikan, media massa dan institusi pengajian tinggi bagi mengekalkan aa, bagi mengekalkan keindahan penggunaan bahasa Melayu. Saya bersetuju dengan kedua-dua pandangan. Pada pendapat saya, bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi harian tetapi merupakan teras kepada pembentukan bangsa dan identiti kita sebagai warga negara Malaysia. Sebagai generasi muda, tanggungjawab kita adalah untuk memertabatkan bahasa Melayu iaitu melalui, penggunaan, uh, melalui penggunaannya, yang, ia, penggunaannya dengan betul dan juga berdisiplin iaitu sama ada di dalam kelas, di media sosial seperti TikTok, Facebook dan juga Instagram ataupun dalam kehidupan harian. Contohnya seperti kita bertutur bersama ibu bapa, rakan-rakan uh, dan juga guru. Dengan itu, kami akhiri perbincangan ini dengan harapan agar setiap individu dapat memainkan peranan yang penting dalam memelihara dan memperkasakan bahasa kebangsaan kita ini. Hal ini kerana bahasa Melayu ini memainkan peranan yang sangat penting. Oleh itu, Bahasa Melayu ini hendaklah dimartabatkan pada generasi dan generasi yang akan datang. Oleh itu bahasa ini akan kekal dalam negara. Itu sahaja sekian terima kasih.